ini Happy New Year cakap. Happy New Year. Yeah. Okay. Ah. Okay. Happy New Year. Give it to me like... tu dia. Pemandah negara. Tu dia. Senyum sikit pemandah negara. Wakil negara ni. Tu dia. Mungkin kita tak dapat cam lah sebab mereka pakai mask. Tu dia. Tengok. Wakil Malaysia. Wakil mana? Wakil Malaysia. Wakil Malaysia. Ya. Yeah. Tengok dia punya. Tu dia. sebab hari hujan. Yeah. Disebabkan hari hujan eh. Yeah, alright. Baca bismillah dulu. Tu dia. Baca dah dia. Bismillah pun dah dia baca. Okay, Malaysia boleh. Malaysia boleh eh. Okay, tarik. Tu dia mengena. Percubaan kali pertama ah. Ni kali kedua. Dah dia. Tak apa, cuba lagi. Oh girl, oh girl, you got me going psycho. Oh I know, you put down a hydro. Oh I go, you got me going psycho. Oh I know, you put down a hydro. Yeah, tu dia. Mengena sasaran, okay? Ini Happy New Year cakap. Happy New Year. Yeah, gagar. Oh girl, oh girl, you got me going psycho. Oh I know, 你不会懂我太久. Oh I go, you got me going psycho. Oh I know, 你不会懂我太久. Mubarak, you apa nama? Mobil. Say, Happy New Year. Happy New Year. Give it to me like...
Daripada mana ni? Daripada Kemenceh. Kemenceh? Happy New Year. Happy New Year, CEO Batu. Alright. Tingginya ni. Aduh, tak penat ke? tu dia. Give it to me like... Nampak luas dari Sungai Legun lah, tu dia. Nah, tu dia. Dia tali dia. Okey. Ni nama apa ni? Gelongso wei, mana ni? Tanya. Adik tak takut ke? Tak takut ke? Semangat eh. Alright. Okey, brother. Happy New Year. Alright. Jangan lupa YouTube cahayalilin.05 eh. Give it to me like Gayat. Happy New Year bang. Tak apa dia gayat je. Happy New Year lah. Give it to me like. Ya, tanah aku dari Penang. Nas steady lah. Cahaya mata dia canggih lah. Tu dia terbaik. Ya? Lalu je bang. Okey boleh. Kami dari Rawang. Happy New Year. Malaysia tanah airku. Dek mesti mata dek canggih dah pasang sikit. Eh, brother. Brother, pasang sikit. Yeah. Give it to me like. Masuk ah. Masuk. Kau masuk. Kau masuk tadi. Ya kah? Kau apa masuk? Kau masuk ya?
Kau dua? Plan nak main apa ni? Main Fox. Fox? Rasa nak main go-kart tu eh. Main go-kart? Alright, steady lah. Amik bertiga dari Sarawak. Happy New Year! Kat Miri. Miri. Malaysia tanah airku. Bye-bye. Okay. Pada Miri. Pada family kat Miri, kami orang kat situ. Korang kat sini. Tu dia, cantik je si dia. Orang daripada mana? Penang. Penang ke Kedah? Penang. Oh. Happy New Year. Ni apa maksud? Dia boleh terangkan sikit. Dia macam harimau. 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 Untuk apa? Untuk game apa ni? Ini baju futsal. Futsal. Memang kaki futsal lah ni. Alright. Oh ni, kam. Kam pada Tiger. Jersey cantik eh. Jersey futsal. Alright. Alright, steady lah daripada Tigers. Alright. Kami dari Penang. Happy New Year. Malaysia tanah airku. Give it to me like... Okay, sudah bersedia? Sudah? Alright, steady. Bye-bye sikit. Bye. Masuk bye-bye. Tunggu buat lain. Ada bye-bye, pula-pula bugat. Hah? Berat tak? Bugat. Berani ke ni? Dah bersedia dah? Boleh. Terima kasihlah kepada bekerja kat sini. Dia memberi kebenaran untuk saya meninjau secara dekat . Ha, tu dia. Alright. Sudah bersedia semua? Sudah. Betul. Alright, seberapa lama sudah menunggu ni, mengidamkan untuk bermain benda ni? Setahun dah. Okey, tak apa. Kita tengok aksi lah. Eh, baru lagi . Mana cik mata? Ha? Pakai cik mata, bo canggih sikit. Ini YouTube channel Nati Hantar Bangladesh sana . Bye-bye sikit. Okay. Alright. Okey tak kali ni? Best. Ya, okey. Masa bismillah. Boleh lah. Berapa lama kerja sini sudah? 4 tahun. Sudah 4 tahun? Ya. Memang jaga ini saja? Ya. Ada orang takut kah? Ada. Banyak orang takut juga lah. Banyak orang takut juga? Alright. Yalah, mestilah. Saya pun takut tengok.
kerja sini, Bay? 4 tahun, Bay. Sudah 4 tahun. Sudah best di sini. Ha. Okay, dah. Nama saya Syukri, boleh panggil Angal je. Angal. Saya start main ni daripada umur saya 20. Daripada umur 20? So sekarang 29. 9 tahun dah? Haa, 9 tahun saya main. Tengok aksi tadi memang nampak macam dah biasa lah. Oh, memang biasa. Tahniah lah. Happy New Year, Malaysia tanah airku. Bye-bye, see ya, see ya. Give it to me like...
pandai dia main eh. Ah, tadi dia dia kawal permainan dia, dia pandai. Dia biasa pergi Miami ni. Pandai main eh. Berapa lama ada main? Sejak umur berapa main? Dua tahun lalu. Dua tahun lalu? Oh, tahniah, tahniah. Ah, tengok brother kita ni relax. Ya, yeah, macam kat Miami, USA. Tak ada bang? Okay, okay. Abang dengan siapa kat sini bang? Ha? Dengan siapa kat sini? Budak-budak ni. Oh, dengan anak eh? Oh, boleh kongsi sikit kenapa abang pilih ke sini untuk New Year ni? Dekat lah kat sini, kita orang duduk pucung kan. Haa, duduk pucung. Lagi pun kerja pun agak sibuk sekarang hujung tahun ni dengan banjir kat Selangor. Lepas tu, tu lah, sini lah nak ke jauh tu, belum sedia lagi nak jauh tu. Kat sini boleh eh. Tadi saya tengok abang macam relax je, santai. Okey, okay, abang. Okey, Happy New Year, Malaysia Tanah Airku. Tu dia. Adik, apa sikit dek? Apa dek ya? Ha, tu dia. Ha, candid, candid. Give it to me like. Give it to me like to me like
Give it to me like Malaysia, Malaysia mari.